tentang satu perintah, yaitu turunnya kepingan-kepingan batu, dan itulah yang dinamakan kitab Taurat pada asalnya, yang original, bukannya kitab seperti lambaran-lambaran kertas macam Al-Quran, tapi kepingan-kepingan batu berupa 10 kaping. Jadi yang akan saya sampaikan di sini, Nabi Musa alaihissalam setelah bersusah payah, akhirnya sampai Nabi Musa alaihissalam ke tempat yang dimaksudkan, yaitu Tur Sina, Jabal Musa, yang biasa kena gelar Jabal Musa. Alhamdulillah saya berkesempatan di sana, kerana kebetulan ia letaknya di kawasan Egypt, Mesir, Kairo, dan saya satu menuntut di sana. Jadi mengambil kesempatan itulah untuk sedikit sebanyak menambahkan ilmu, dan juga dapat kita ni dapat merasakan segala kita ni dakwah nabi-nabi yang sebelumnya, macam mana mereka menyampaikan sesuatu dakwah kepada umatnya, ataupun tempat-tempat yang bersejarah, kerana kesannya akan ada kepada kita ni jika seseorang itu benar-benar menghayatinya. Samalah juga kalau kita ni pergi ke tempat-tempat yang bersejarah, terutama sekali tempat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempat lahirnya kah, Maulidin Nabi, tempat wafatnya, makam Nabi, ataupun tempat-tempat bersejarah yang lain. Seperti dalam musim umrah dan haji akan ada lawatan-lawatan, ziarah Mekah, ziarah Madinah. Itu adalah tempat-tempat yang bersejarah, pasti ada gunanya sebagai menambahkan rasa keinsafan, akan meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita ni kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kepada nabinya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa alaihissalam setelah sampai awan menyelubungi badan Nabi Musa, lalu Allah bercakap-cakap dengan nabinya secara langsung. Ia ada petanda, datang awan menutup seolah-olah menyelimuti Nabi Musa alaihissalam, dan setelah itu barulah ada Allah Subhanahu wa taala dengan zatnya yang tersendiri, bukan yang original, tapi datang satu suara yang berupa daripada cahaya. Yang hebat daripada itu adalah junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, sekali lagi kalau kita masih terkenang, dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, kan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Isra dan di Mi'rajkan. Di Isra adalah perantaraan daripada Makkah ke Palestin, Baitul Maqdis, itu yang disebutkan sebagai istilah Isra. Dan di Mi'rajkan adalah daripada Palestin, Baitul Maqdis, menuju ke atas ke langit dunia, seterusnya Sidrah Al-Muntaha, dan setelah itu naik lagi ke atas berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang disebutkan sebagai Mi'raj, artinya naik ke langit. Jadi berbeza, Isra lain, Isra perjalanan Mekah ke Madinah, ke Mekah ke Baitul Maqdis, dan Mi'raj adalah daripada Baitul Maqdis naik ke atas ke langit dunia, dan seterusnya ke atas lagi. Langit dunia kalau mengikut kepada riwayat, ia berhadapan langsung kepada Baitul Maqdis. Di atasnya tu ada langit dunia di sana, dan dia akan bertentangan. Seolah-olah langit itu ada pintu, dan memang ada pintu. Cuma kita ni dah nampak lah. Jangan tadi cari mana pintu langit tadi. Andang dah ada bentuk pintu tu. Sebab itu adalah rahsia Allah Subhanahu wa taala, dan ianya akan diketahui oleh sesiapa yang diinginkannya lah. Kalau Baitul Ma'mur, ia akan bertentangan dengan Ka'bah. Ka'bah itu atasnya tu akan ada Baitul Ma'mur di sana. Sebab itu para malaikat senang untuk turun ke Ka'bah dalam keadaan-keadaan yang tertentu, seperti musim haji, dalam tawaf akan ikut sama-sama mengelilingi. Sebab itu dalam konsepnya, sesiapa yang mengelilingi Ka'bah seolah-olah ia ikut sama-sama mengelilingi Arsy, Baitul Ma'mur di sana. Okey. Jadi ini antara munajat para nabi, dan bagaimana pula caranya kita ni kan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tadi saya beritahu
Munajat itu artinya bercakap langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak mengira siang ataupun malam. Bila-bila masa siang. Masa ini pun kita boleh bermunajat. Cuma kenapa disandarkan di sepertiga malam? Kerana malam ini adalah waktu yang sangat sesuai. Ibarat macam waktu sepasang kekasih. Kalau orang yang pernah bercinta, kalau saya memanglah pernah bercinta, pasal apa sudah kahwin. Yang pernah bercinta, kalau habis kita ni, rasa-rasanya saya yakin ada yang hangat bercinta ni. Jadi ia akan memilih satu waktu yang sesuai dan tempat yang sesuai. Takkan mungkin dalam keadaan apa yang kita ni bermesra-mesraan ataupun kita ni apa namanya tu, ialah berdua-duaan di khalayak ramai, di pasar malam, tidak ada standard ya. Ataupun di pasar gadong lagi dia tidak ada standard. Mesti tempat-tempat yang tertentu. Umpamanya macam ialah bersembunyi sikit lah, bertapuk-tapuk yang kita ni. Kalau style zaman dulu, tepi-tepi kebun bunga. Itu dulu-dulu tu. Kalau masa ni kali di kafe kah apakah, di manakah. Habis kita lebih tahu tu lah. Saya dah lebih ingat, lupa sudah. Rahsia anda lah tu. Jadi itu sesama manusia. Bagaimana pula dengan Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya kita dicintai dan yang sepatutnya kita dikasihi. Kerana Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita ni. Bukan yang lain. Allah yang menciptakan kita ni. Sudah sepatutnya kita ni memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sesuai juga dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hidup kita ini adalah untuk memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Malu rasanya kalau kita ni tidak memberikan satu penghargaan ataupun meluangkan masa untuk berhadapan langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Tulang sembahyang 5 waktu bukan langsung dada lain. Kerana Allah Subhanahu wa taala adalah segala-gala. Begitulah juga dengan junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi kita lah yang akan memberikan syafaatul kubra, syafaat yang paling besar yang Nabi lain tidak mampu untuk memberikannya. Datang kepada Nabi Adam, tidak dapat. Nabi Adam pernah melakukan dosa. Kerana itu diturunkan daripada syurga, turun ke langit dunia. Dan juga diturunkan ke dunia. Berpisah dengan istrinya Hawa selama 40 tahun. Dalam riwayat, seorang di Jeddah, seorang di Palestin. Berjumpa dan bertemu suami istri, bukan lagi kekasih. Kerana mereka benar-benar bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala 40 tahun. Cuba bayangkan 40 tahun. Lama je tu. Baru bertemu dan berjumpa di Baitur Rahmah. Ataupun yang selalu kita ni sebut Jabal Ar-Rahmah. Di sana sebab tu orang-orang kita ni kadang-kadang yang antara wallahu alam khurafat kah ataupun bukankah, terpulanglah kepada seseorang untuk macam mana ia mengandalkan ia punya niatnya ataupun amalannya. Di sana ia akan berkata-kata, berniat mengambil tabaruk, apakah itulah yang belum ada boyfriend, belum ada girlfriend, ia akan berhajat di sana. Yang sudah ada, ia akan berdoa untuk mengeratkan hubungannya sampai ke jenjang kelamin ke apakah. Yang sudah kahwin untuk mengeratkan lagi, jangan tambah lagi sudahlah. Jadi ini antara waktu-waktu yang sesuai. Dan kenapa di sepertiga malam? Kerana malam inilah waktu yang amat sesuai untuk kita ni berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana masa itu. Bukan maksudnya siang ini dah sesuai, tapi siang ini biasanya sibuk lah. Masing-masing dengan urusan. Kita ni pun sibuk. Kuliah ada, lepas satu ada perjumpaan ke apakah. Tengah malam mana ada perjumpaan? Dah tahulah yang lain-lain itu. Selalunya memang kita ni free tengah malam. Pasal kita ni tidur saja. Itu banyak sibuknya. Tidak ada cerita lain. Kalau pukul 2
akan berjumpa memang sibuk punya. Tidur, sibuk tidur, bukan sibuk apa. Sebab masa untuk tidur. Jadi